Wa alaika ya Rasulullah Kita tengok makam Rasulullah Tu lah kepala otak ni akan fikir pasal Nabi Orang oh, tahu tak Nabi kita ni dua kali je Sakit sepanjang hayat baginda kalau kita, hmm, setiap bulan, tiga kali MC. Tak demam gastrik. Tapi ni MC kerajaan. Kalau setakat demam, jangan mimpilah dapat MC kerajaan. A -a -a. Aku tak sembang lagi pakek kronik. Kanan darah tinggi. Kalau darah jantung tersumbat. Kolesterol, darah beku, stroke. Kalau kita sembang dari segi data, 2.3 juta rakyat Malaysia dewasa. Ada penyakit tak berjangkit. Penyakit tak berjangkit tu apa? Si mana? Darah tinggi, kolesterol, darah jantung, obesiti. Aku tak tengok lagi masalah mental. Masalah anxiety dalam kalangan generasi Z. Gen Z Anak anxiety tu anxiety Sikit-sikit mental koyak Apa masuk sihat? Sihat ni kalau sihat fizikal dan mental Baru hang sihat Kalau hang ada masalah anxiety Anxiety is one of Yes Mental illness Gen Z kita ni banyak yang tak sihat lah sebenarnya Tu berbalik pada kisah Nabi SAW Kita tahu aku Nabi SAW cuma dua kali je sakit Aku bukan ustaz So aku tak pandai sangat pasal Rasulullah Benarnya malu aku cakap macam ni Sebab hang tak perlu jadi ustaz pun untuk tahu pasal Rasulullah Tapi sebab aku takut salah ku petik satu artikel yang mana memang sepanjang hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam dua kali je Nabi pernah sakit. Pertama, baginda diracun oleh seorang Yahudi perempuan. Dia cakap Nabi time tu bukan kena racun tapi disihir. Yang kedua, Nabi sakit ketika nak wafat. Tak salah aku dua minggu Time tu sahaja Nabi SAW sakit Selain itu semua sihat Apa tips ataupun amalan Nabi Sampai jarang sakit Bila aku baca balik salah sila Nabi SAW salas -salas, Baca punya baca punya baca Bukan suplemen Bukan ubat Yang membuatkan Nabi sihat Tetapi Nabi kurang makan Yes Apa kaitan kurang makan dengan jarang sakit ni? Aku tunjuk a few kajian saintifik Itu kajian saintifik Radamas Coda Trial Yang mana melibatkan 2 tahun dia buat calorie deficit So kurang makan lah Sama ada dia puasa Ataupun dia kurang makan Lepas tu dia pun darah Dia pun tengok Cardiometabolic risk Maksud cardiometabolic risk tu adalah Dia pun tengok Penyakit yang ada kaitan dengan jantung Dan juga salur darah Macam Darah tinggi Kolesterol Kencing mana ha, Semua tu lah Kita tak apa finding kajian Calorie restriction Bukan setakat kurangkan tekanan darah Dia kurangkan risiko kena stroke Serangan jantung Kencing manis Termasuk dengan Keradangan dalam badan Cardiometabolic risk ditonton Tuan-tuan dan perempuan Aku nak beritahu hampa ni Uish, banyak gila yang mati mengejut sebab benda ni Berapa ramai kita mati sebab serangan jantung? Berapa ramai yang kena kanser? Darah beku Dan satu lagi, bila kita kurang makan, benar ni ramai tau Setiap kali puasa ni, buka prong ni mesti ada dekat sosial media Profesor Yoshidori Ohsumi Kita menang nombor prize sebab Terjaya buktikan yang mana badan kita bila masuk dalam starvation mood Ataupun kurang makan, kurang nutrisi Ah, badan kita akan repair diri melalui proses autophagy. Maksudnya bila hang kurang makan, badan hang akan repair sendiri, dia matikan sel lama, diganti dengan sel yang baru. Ini gambar rajah secara spesifik dia tunjuk macam mana autophagy dapat matikan sel yang lama, digantikan dengan sel yang baru. Dan autophagy juga explain fasting bantu anti-aging. Awet muda weh. And last sekali Bagi korang yang cakap Alah makan saya sekala Jangan Benda mana Saya ayat virus Saya sekala Jangan makan Sebulan sekali Tunggu bulan puasa Kau dengar baik-baik Yang ni aku sendiri pun terkejut Sebab aku pun suka Bazar Ramadan Kerana sedap Manis-manis Ada satu kajian Short term overfeeding May induce peripheral insulin resistance Without altering subcutaneous adipose tissue Maksudnya kita makan ayam viral makanan-makanan viral alasan oh lah sekala-sekala je tak ada masalah untuk badan kajian ni menunjukkan walaupun benda tu sekali-sekala korang makan bukan selalu lah short term overfeeding kita makan berlebihan walaupun satu hari sekali buka je waktu buka puasa bukan tak dunia sekali je makan walaupun tidak akan naikkan lemak dalam badan tak akan menggemukkan hang tetapi kajian mendapati bahawa overfeeding itu akan meningkatkan risiko insulin resistant Insulin resisten ni, kadang-kadang orang kecil manis lah. Kecil manis. Insulin dalam darah dah. Tapi insulin tu tak dapat rendahkan gula. Bila benda ni berlaku untuk jangka masa panjang, jadi kecil manis. Itulah apa yang di-explain dalam kajian ni. Walaupun hamilan tak sekali je. Memang tak naikkan berat badan. Sekali je makan. Tapi dah cukup untuk menyebabkan insulin resistant. Balik pada cerita Rasulullah. Tak salah aku, Rasulullah tak pernah rasa kenyang sepanjang hayat baginda. Nabi tak pernah makan sampai mengah Even sekali seumur hidup Dah baca kajian ni balik So no wonders lah Nabi tak pernah sakit Nabi tak pernah kena keciman ni Darah tinggi kolesterol ke serangan jantung ke Yes aku faham sekarang ni Kau oh, jangan marah aku ni eh. Itu kajian je abang Aku pun suka makan benda-benda macam ni Semua-semua bulan puksa kan eh? Saya sekarang nak makan Kajian dah abang macam ni Janganlah marah aku Tengoklah